الله رب العالمين وصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبدُه ورسولُه اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أَمَّا بَعْدَ Marilah kita sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita terhadap Allah كَانَ سَمَّى سَمَّى yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup lagi pada muka bumi ini untuk kita berjaga daripada tidur kita pada hari ini dan hari-hari yang akan datang nikmat untuk kita bertemu dengan keluarga kita, sahabat-sahabat kita. Marilah kita sama-sama panjatkan kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kalau kita syukur atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala akan menggandakan ganjaran kita pahala kita insya-Allah taala sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran wama ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yang bermaksud sesungguhnya aku yakni Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan manusia dan juga jin adalah tidak lain dan tidak bukan untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala dan di antara cara-cara untuk kita mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala adalah untuk kita mengenal hadis-hadis yang telah dikongsikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sampai kepada kita untuk kita mengenal tata cara hidup kita di muka bumi ini sesuai apa yang telah diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dan seperti biasa insyaallah pada hari isnin dan hari-hari isnin yang akan datang kita akan membincangkan tentang topik panduan solat-solat sunnah daripada kitab riyadhus salihin karangan imam an-nawawi di mana kita akan membincangkan isu-isu solat sunnah berdasarkan hadis-hadis di kitab Riyadus Salihin dan insyaAllah pada hari ini kita akan sambung bab solat witir yang telah kita bincangkan beberapa minggu yang lalu dan kita akan bermula pada bab 205 bab yang berbunyi babul hathi ala solatil witri wa bayani annahu sunnah muakkadah wa bayan waktihi anjuran melakukan solat witir dan huraian bahawa solat ini adalah sunnah yang sangat-sangat digalakkan serta pengenalan ataupun serta huraian mengenai waktunya. Sebagaimana kita tahu ketahui solat witir ini biasanya kita akan solat witir ini dengan solat tahajud. Kalau hari-hari biasa di dalam aktiviti seharian kita kalau kita nak solat malam biasanya kita akan solat tahajud bersertakan dengan solat witir. Akan tetapi Ramadan ini akan tiba, Ramadan pada tahun ini tidak lama lagi kita akan bertemukan dengan Ramadan insya-Allah taala. Kita berdoa-doa, kita berdoa banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dapat bertemu dengan Ramadan yang bakal menjelang pada tahun ini. Akan tetapi kalau kita masuk bulan Ramadan Solat tahajud ini dinamakan ataupun kita dikenali sebagai salatul tarawih, solat tarawih. Kalau hari biasa ia dipanggil solat tahajud dan kalau hari-hari Ramadan ataupun hari-hari di -hari dalam bulan Ramadan, solat tahajud itu akan dikenali sebagai salatul tarawih. Bagaimana pula dengan waktunya? Kalau solat tahajud, solat tahajud kita biasa solat pada sepertiga malam terakhir. Macam mana kita nak tahu sepertiga malam terakhir kita boleh kira yang penting kita nak kena tidur dulu. Kita nak kena tidur sedahulu selepas solat isyak kita tidur. Kemudian kita bangun baru itu kira solat itu tahajud. Kalau kita bangun, kita bangun di tengah-tengah malam. Kalau kita sempat untuk solat witir ataupun solat tahajud, maka kita boleh solat itu tahajud. Bagaimana dengan waktunya? Waktunya boleh kita kira daripada agak-agak dalam -agak dalam jam 2 lah. Dalam jam 2 sehinggalah sebelum waktu subuh. Sebaik-baik waktu untuk kita solat malam adalah pada akhir-akhir malam. Ini kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sering melakukan solat witir ataupun solat tahajud di akhir malam. Akan tetapi kalau kita nak solat pada jam pada awal waktunya jam 2 tidak mempunyai masalah kalau kita nak solat di pertengahan waktu malam itu dalam jam 3 ataupun jam 4 tidak ada menjadi pun satu masalah bagaimanakah tata cara solat tahajud ini paling simple kita boleh buat solat 2 rakaat 2 rakaat diikuti dengan salam jadi kita kalau nak buat solat tahajud pada malam waktu kita boleh solat dua rakaat kemudian memberi salam. Adakah kita mempunyai had maksimum untuk kita melakukan solat witir ataupun solat tahajud? Tidak ada had. Kalau kita nak solat dua sampai sepuluh tidak ada menjadi masalah. Kalau kita nak buat yang banyak pun tidak menjadi satu masalah. Kemudian disunahkan untuk kita juga pada solat malam, solat tahajud kita tutup dengan solat witir. Solat witir tu apakah maksud solat witir itu? Solat witir itu pada bahasa yang mudah bahasa yang mudah kita boleh ketahui solat witir itu solat yang ganjil. Kalau dalam bahasa ia bermaksud maksud ganjil, jadi dia punya ganjil itu kalau kita nak solat witir kita solat satu. Satu, tiga, lima, tujuh dan sebagainya. Kalau kita macam biasa seperti mana kita melakukan solat witir di bulan Ramadan kita buat dua dan satu. Ha, yang satu tu kira witirlah. lah. Jadi kalau kita nak solat witir sekurang-kurangnya satu rakaat. Dan kalau kita nak solat witir pada solat malam disunahkan untuk kita tutupkan solat malam kita dengan solat witir. Jadi biasanya kalau solat malam kita solat tahajud dan juga solat witir. Kalau Ramadan, kita solat terawih dan kita solat witir. Kalau kita dah lakukan solat witir itu, kita tak boleh ulang lagi. Kalau kita nak ulang, solat tahajud, dua rakaat, kemudian kita memberi salam, kemudian kita solat lagi, solat tahajud, itu diperbolehkan. Tetapi kalau solat witir, kalau kita dah solat satu rakaat, kemudian kita salam, kita tidak boleh ulang solat witir itu. Sebagaimana Nabi SAW menegaskan bahawa tidak ada lebih daripada satu witir pada setiap malam kalau kita solat malam. Ha jadi kalau kita nak take note solat witir adalah solat di mana kita menutupkan solat malam kita dan solat witir itu kita boleh melakukan one each night orang cakap. Ha satu pada setiap hari. Kalau kita dah lakukan solat witir, kita tidak perlu ataupun kita tidak usah ulang solat witir itu sendiri. Jadi kita tengok pada hadis ini, hadis yang pertama An Ali radhiyallahu anhu qol al witru laisa bihatmin ka salatil maktubah walakin sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol inna Allah witrun yuhibbul witra fa autiru ya ahlal Quran rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadithun hasanun yang bermaksud dari Ali radhiyallahu anhu katanya solat witir itu bukannya wajib sebagaimana solat yang difardukan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat itu dan bersabda sesungguhnya Allah itu Maha Witir yakni ganjil maka lakukanlah solat witir iaitu yang rakaatnya ganjil wahai ahli ahli al-Quran diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Tirmizi dan Imam At-Tirmizi mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis hasan kalau kita nak tengok yang tadi saya cakapkan sebentar tadi sesungguhnya Allah itu Maha Witir. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala gemar solat itu berbentuk witir ataupun solat itu berbentuk ganjil. Kalau kita nak tengok kan saya cakap tadi ganjil. Ganjil itu apa-apa yang odd numbers. Kalau odd numbers tu kita kita tahu 1 3 5 7 9 dan sebagainya. Kalau kita nak tengok kalau kita nak tengok Berapa rakaat yang kita nak kena solat setiap hari? Ha, berapa rakaat? Rakaatnya 17. Ha, tu 17 tu witir ganjil. Ha. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Witir dan Allah Subhanahu Wa Taala suka ganjil. Ha. Jadi kita ada berapa solat fardu? 5 waktu. 5 tu ialah witir. Ha, jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala gemar perkara-perkara yang ganjil. Bukan ganjil pada bahasa kita perkara pelik-pelik, bukan. Ha. Itu istilah manusia. Kalau apa-apa yang telah disabdakan oleh Rasulullah SAW tentang apa yang Allah itu gemar dan suka akan hamba-hambanya melakukan, melakukannya ialah kita boleh tengok Allah Subhanahu Wa Taala Inna Allaha Witron Yuhibul Jadi Allah Subhanahu <Sess> Wa Taala maha witir yakni ganjil maka lakukanlah solat witir justru itu Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan witir satu ataupun tiga ataupun selebihnya kerana terdapat dalam hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat witir beliau solat witir satu rakaat sahaja tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau melakukan witir Beliau bukan baca tiga kul macam kita. Rasulullah SAW baca surah Baqarah, surah Ali Imran dan surah An-Nisa sampai bengkak kakinya. Ada hadis. Kemudian Aisyah radhiyallahu anha isteri Nabi SAW bertanya, kenapa kau solat malam berpanjangan sedangkan dosa-dosa kau yang berlalu dan juga akan datang telah dihapuskan. Kemudian Nabi SAW berkata, tidakkah aku boleh menjadi hamba yang bersyukur Nabi SAW Nabi ni telah diampunkan dosa-dosa yang lalu dan akan datang akan tetapi beliau sallallahu alaihi wasallam melakukan solat sehingga kaki beliau bengkak jadi kalau kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dan pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jika kita mempunyai keumpamaan ataupun kita mempunyai tenaga dan waktu kalau kita boleh melakukan solat malam, solat malam itu hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah yang sangat-sangat digalakkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang terakhir hadis yang kedua pada hari ini insya-Allah wa an Aisyah radhiyallahu anhu qalat min kulli min kulli al-laili qad awtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awwal al-laili wa min awsatihi wa min akhirih wa antaha witruhu ila sahari muttafaqun alaihi yang bermaksud dari Aisyah radhiyallahu anha katanya dari seluruh malam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguh-sungguh telah melakukan witir yakni waktu berwitir beliau sallallahu alaihi wasallam tidak tentu waktunya Yaitu ada di permulaan malam dan ada di pertengahan malam malam dan ada di pengakhiran malam dan berakhirlah waktu witir beliau saw itu sampai waktu sahur hampir menyingsir fajar sadiq. hadis diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dan Muslim dan daripada hadis ini kita mendapati bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah tinggalkan witir. Solat malam kalau kita kalau kita tidak mempunyai masa ataupun kita tidak mempunyai tenaga untuk melakukan solat malam itu tidak mengapa akan tetapi solat witir itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkannya sama ada Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di dalam negeri maupun di luar negeri. Jadi perkara solat witir ini telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam non stop sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Ada di antara ulama yang mengatakan bahawa witir ini wajib untuk anbiya, untuk para nabi wajib hukumnya. Akan tetapi kalau kita tengok mazhab kita cuma mazhab Hanafi sahaja yang mengatakan bahawa solat malam itu wajib. Mazhab yang tiga yang berbaki Mazhab Hanafi, Mazhab Syafi'i Mazhab Maliki dan Mazhab Hambali mengatakan Bahawa solat witir dan juga solat malam Ini hukumnya Sangat-sangat digalakkan Kalau menjadi wajib pun Agak payah untuk kita melakukan Kalau kita yang solat fardu Lima waktu dekat masjid ni Kadang-kadang kita pun sibuk Akan hal masing-masing, hal peribadi kita Apatah lagi kalau Solat witir dan solat malam itu menjadi wajib untuk kita. Yang lebih tepat ataupun yang afdal untuk kita adalah untuk kita menghidupkan sunnah-sunnah ini untuk kita menghidupkan malam-malam kita dengan melakukan solat malam. Itu sahaja daripada saya insya-Allah pada minggu hadapan kita akan sambung hadis-hadis yang berikutnya dalam topik yang sama dan pada hari yang sama. Marilah sama-sama kita mendoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan hati kita pada iman, pada Islam dan juga pada pengajaran yang telah dibawa oleh Rasulullah SAW dan kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk Allah Subhanahu Wa Taala menguatkan kita untuk kita meniti hari-hari kita untuk kita menetapkan hati-hati kita kepada agama dan juga pada ajaran yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين اللهم ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك اللهم ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك اللهم ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والاصر ان الانسان في خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر و السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اللهم صل على